TV KPM Hai belalang Apalah nasi kau tersepit kat pokok ni Ali, apa yang awak buat tu? Saya sedang memahami tumbuhan ini Eh, apakah tumbuhan ini? Ah, inilah pokok perangkat lalat Basil, Bazili, pokok ini adalah pokok pemangsa kepada serangga kecil Cuba awak lihat bila lihat belalang yang telah menjadi mangsa pokok ini. Ha, inilah yang dikatakan interaksi antara kehidupan. Apa apa interaksi kehidupan? Nak tahu lebih lanjut? Jom kita jumpa cikgu kita. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan slot tahap 2 Didik TV KPM. Untuk hari ini, kita akan belajar mengenai mata pelajaran sains dengan tajuknya interaksi antara haiwan. Jadi persoalan sekarang ini, siapakah guru yang banyak pengalaman yang akan bersama Irfan? Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. Baiklah sekarang ni Irfan bersama dengan cikgu yang disebut-sebut oleh murid-murid tadi iaitu cikgu Ikal Liana Khalid dari SK Kementah Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih Irfan. Baik. Sihat? Sihat saya. Alhamdulillah. <laughs> Baik Cikgu, dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat iaitu Cikgu Fatimah Zahra Osman dari SK Putrajaya Presin 18.1. Terima kasih Cikgu kerana turut serta bersama kami untuk kelas hari ini. Baik Cikgu, tadi kalau kita boleh lihat satu video, video gimmick di mana murid-murid Cikgu tengah melihat kepada pokok perangkap lalat Venus. Ya, betul. Ah, adakah ini pokoknya? Ya, itulah dia. Ah, ah. Cuba Ifan tengok. Okey, kalau Ifan boleh lihat kat sini cikgu, memang dah ada serangga yang melekat. Melekat kepada pokok ni. Ya. Jadi dia makan ke macam mana cikgu? Ya, makan. Oh, makan. Ha. Okey. Jadi Ifan tak boleh nak sentuh lah bahaya cikgu macam mana? Tak bahaya. Tak dia bahaya. Dia hanya berbahaya kepada serangga kecil saja. Serangga kecil saja. Ya, seperti lalat. Hmm kat situ ada semut, dengan situ ada belalang juga. Belalang kecil. Belalang yang kecil, lah. yang, kecil ah. yang boleh dimakan oleh pokok perangkap uh -huh. ni. Baik cikgu terima kasih atas penjelasan. Jadi untuk hari ni kita tahu yang kita akan belajar mengenai interaksi antara haiwan. jadi sebagai pengenalan ataupun mukadimahnya apa kata cikgu? Saya persilakan. Terima kasih Irfan. Sama-sama Baiklah, uh, hari ini kita akan belajar interaksi antara haiwan. Jadi, kita terus saja pergi kepada standard pembelajaran uh, untuk hari ini. Okey. Jadi, untuk tajuk ini, Irfan, kita akan belajar tiga uh, apa ni tajuk kecil iaitu pertama uh, murid akan memerihalkan jenis interaksi antara hidupan Baik. kemudian yang kedua murid akan belajar menjelaskan dengan contoh faktor persaingan bagi haiwan intraspesies dan interspesies dan yang ketiga ialah menjelaskan melalui contoh jenis interaksi simbiosis antara haiwan. Jadi ini yang kita akan pelajari pada hari ini. Cikgu nak tanya, apa ya. itu haiwan intraspecies dan juga interspecies? Okey, yang ini kita akan jelaskan nanti lebih lanjut. Ah. Ha. Ha. Jadi jangan ke mana-mana dan teruskan bersama kami, okey. Jadi seterusnya cikgu. Baiklah. Sekarang Irfan cuba tengok dekat gambar tu kan daripada slide okey. tu. Okey, cuba Irfan perhatikan apa yang uh, ada berapa spesies haiwan agak-agaknya lah. Okey, berdasarkan gambar yang Ifan tengah lihat sekarang ni ada satu, dua, tiga, empat, lima cikgu. Lima? Uh -huh. Okey. Uh, masih kiraan Ifan tu termasuk tak sekali dengan tumbuhan? Uh, termasuk cikgu. Betul. Kita cukup, cikgu. Ha, macam tak cukup ini kita sudah cukup aja, ini kan? Ha, kan, agaknya lebih kurang dalam sepuluh jam. Sepuluh, lah. macam lebih okey. Kurang, kan? Termasuk sekali tumbuhan, ha. okey. Jadi kenapa cikgu tunjukkan gambar tu? Okey, ini adalah habitat di kawasan tanah lembap atau event. Jadi di situ kalau kita lihat gambar tu antara hidupan tu ada saling bergantung. Walaupun dia berbeza spesies, tapi dia ada bergantung antara satu sama lain kebergantungan ialah yang kita nak bagi tahu kita nak belajar kita namakan dia sebagai interaksi. Hmm. Ha, tajuk besar kita interaksi antara haiwan. Haiwan. Ha. Okey, baik. Jadi kita seterusnya kita tengok slide seterusnya apakah maksud interaksi? Ha. cuba Ifan baca. Baik, maksud interaksi ialah hubungan antara hidupan yang saling bergantung antara satu sama lain. Ha, ya, itu yang cikgu cakap tadi uh -huh. kan. Haiwan-haiwan yang berbeza spesies dekat tempat habitat tadi itu tetapi dia ada hubungan walaupun tak sama spesies. Uh -huh. Itulah yang dinamakan sebagai interaksi. Cikgu ulang lagi sekali, uh -huh. interaksi ialah hubungan antara hidupan yang saling bergantung antara satu sama lah lain. lain. Ha, okay. Lepas tu kita nak belajar tadi yang pertama tadi yang standard pembelajaran yang pertama tadi ialah jenis interaksi haiwan. Jadi sekarang kita tengok apakah jenis interaksi haiwan. Okey, terdapat tiga jenis interaksi haiwan iaitu yang pertama mangsa pemangsa. Okey. Yang kedua, persaingan. Dan yang ketiga, simbiosis. Uh -huh. Boleh Irfan ulang semula? Baik. Yang pertama, mangsa-pemangsa. Yang kedua, persaingan. Dan yang ketiga, interaksinya adalah simbiosis. Simbiosis. Uh -huh. Betul. Jadi, inilah nanti kita akan pergi satu persatu tiga-tiga jenis interaksi ni. Okey? Jadi, untuk kita... Uh... Sebelum kita belajar, mm -hmm. apa kata kita menyanyi dulu? Menyanyi dulu? Kenapa ah. cikgu kata menyanyi? Okay. Sebab di dalam lirik-lirik lagu ni, lirik lagu interaksi antara haiwan uh, yang telah digubah oleh cikgu Atta. Mm -hmm. uh, dalam ini ada menceritakan uh, keseluruhan tajuk interaksi antara haiwan ni. Ada cerita pasal mangsa-mangsa, okay. ada cerita pasal persaingan dan ada juga cerita pasal simbiosis. Mm -hmm. Boleh kita nyanyi? Boleh, if I'm tak sabar. Jom ha. kita nyanyi sama-sama lagu interaksi antara haiwan. Melodinya ikan kekek tau. Ikan kekek, ya? Aha. Baik. Silakan tengok. Interaksi antara haiwan melibatkan mangsa-pemangsa mangsa Termasuk so juga persaingan Simbiosis tidak dilupa Intraspesis haiwan yang sama Intraspesis haiwan berbeza Faktor persaingan empat semuanya, makanan, air, habitat, pasangan. Yosis pula ada tiga, mutualisme, parasitisme, komensalisme pun ada juga. Lengkaplah simbiosis kita, mutualisme semua untung. Parasitisme ada untung dan rugi Komensalisme hanya satu yang untung Inilah interaksi simbiosis. Okey, ha. Uf, menariklah lagu ni cikgu. Mengah cikgu betul-betul. Cikgu mengah. Ifan tadi cikgu bila dengar lagu ni, oh. banyak perkataan baru yang Ifan akan belajar. Ya. Ha, ah. Ha. dalam lagu tu adalah yang merangkumi semua yang kita akan belajar tadi tu. Okey. Ha, ah, tak apa. Imran uh, apa Ifan tak tahu kan? Tak apa nanti semakin kita akan pergi satu-satu tajuk tu. Boleh tak ada masalah. Ha. Okey. So -so, cikgu. Okey, jadi cikgu nak uji balik mm -hmm. Ifan. Okey, cikgu nak tanya soalan pada Ifan dan harap Ifan dapat isi tempat kosong pada slide tu. Okey? soalannya. Interaksi antara hidupan uh, ialah okay. antara hidupan yang saling antara satu sama lain untuk mendapatkan keperluan asas bagi meneruskan hidup. Baik. Ah, sila jawab. Hmm, jadi Ifai kena cuba jawab soalan cikgu ni. Berdasarkan apa yang cikgu telah diskusi untuk hari ini, interaksi antara hidupan ialah hubungan antara hidupan yang saling bergantung antara satu sama lain untuk mendapatkan keperluan asas sebagai meneruskan hidup. Ah, betul ke salah cikgu? Jawapan Ifan ialah ialah hubungan, hubungan dan juga bergantung. bergantung. Hmm, macam mana Betul ke? Betul ke murid-murid di rumah? Betul <laughs> Okey, betul. Betul. Ha, Tahniah-tahniah. Okey. Okay. Jadi, cikgu bagi ha. Irfan satu bintang. Satu bintang. Ha, Jadi, Irfan, nak kena letak. ambil bintang kat sini dan lekatkan. Ya, papan. betul. Okey. Okey, dah dapat Baik. satu. Baik. Sementara Irfan nak tampal bintang ni, apa kata sekarang kita berhenti berehat seketika dan kita akan kembali ke dalam Direct TV KPM selepas ini. Jangan ke mana-mana. akan mendapatkan kawasan berikut dengan cara jari luas. Jadi anjing yang akan tinggal di tempatnya tempat itu perlu memandai pandai dalam semangatnya supaya tidak berada di kawasan ini. D, -D -TV, KPM. Masih bersama kami tentunya dalam mata pelajaran sains untuk tahun 6 jadi cikgu. untuk segmen kali ini saya yakin dan percaya cikgu akan ceritakan mengenai interaksi yang pertama iaitu mangsa dan pemangsa. Betul ah, Ifan. Jadi kita, kita terus belajar tentang mangsa dan pemangsa. Uh -huh. Okey. Jadi sebelum ni nak beritahu mangsa. Mangsa ialah kalau Ifan tahu apa? Mangsa ni adalah haiwan yang lemah yang diburu. Betul dimakan. betul. Hmm. Jadi mangsa ialah haiwan yang diburu atau dimakan oleh pemangsa. Okey, manakala pemangsa pemangsa ni mestilah haiwan yang lagi kuat cikgu yang makan haiwan mangsa tadi betul betul pemangsa ialah haiwan yang memburu atau mencari makan dengan makan haiwan lain Okey. ha jadi oleh kerana Ifan dapat jawab hmm. satu bintang lagi satu bintang ha. lagi baik terima kasih cikgu jadi bintang yang warna Merah jambu pula ah okay. jadi senang kan mangsa ialah haiwan yang diburu okay. manakala pemangsa ialah haiwan yang memburu, memburu. Ah, ah, mangsa tadi Okay. jadi sekarang ni Um, kalau tengok dekat sini kan Irfan, ada contoh tau haiwan um, mangsa dengan pemangsa. Okay, kalau Irfan tengok dekat sini lah, eh, kan murid-murid di rumah juga, ini adalah contoh-contoh seperti dalam buku teks tahun hmm. 6 sains. Jadi pemangsa dekat sini ialah cita. Cita. Okay. Cita ialah memburu ru? rusa. rusa. Okay. Yeah. Agak-agaknya cita selain daripada rusa, apa lagi dia buru? Ah, selain rusa mungkin boleh uh, haiwan yang lebih kecil macam seperti hmm. kancil ke cikgu? Betul lagi ah. kuda belang. Kuda belang pun ah. dia makan juga. Betul. Okey jadi cita adalah pemangsa memburu rusa dan rusa menjadi mang mangsa. Okey. Kemudian contoh haiwan yang kedua ialah burung helang. Okey burung helang makan arnab. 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 Jadi burung helang adalah kita panggil dia sebagai pe pemangsa. Mangsa. Manakala, arnab kita panggil sebagai mangsa. Haiwan yang kecil yang dimakan. Tepatkan betul yang Irfan kata tadi itu. Haiwan yang kecil-kecil kebanyakan hmm. jadi mang mangsa. mangsa. Okey. Dan contoh yang ketiga ialah, ini haiwan yang hidup dalam air. Hmm. Iaitu penyu. Okey. Okey, penyu makan obor-obor. Oh. Jadi, penyu kita panggil dia sebagai pemangsa manakala ubur-ubur adalah sebagai mangsa. Dia oh, punya okay. makan ubur-ubur cikgu eh? Huh? Oh. ya punya makan ubur-ubur. Ha. Okey. Dan yang keempat ialah laba-laba. Laba-laba. Laba-laba makan belalang. Hmm. Ha, jadi laba-laba kita panggil dia sebagai pemangsa manakala belalang adalah mangsa. Mangsa. Okey, hmm. baik. Senang kan setakat ni? Nampaknya Ifan dah boleh bezakan antara pemangsa dan juga mangsa. Kalau pemangsa ah. ni yang macam chef cakap, haiwan yang lebih kuat sifatnya dan mangsa ni adalah haiwan yang lagi kecil dan sedikit lemahlah kan. Sebab itulah kena makan. Betul. Hmm. Pandailah Ifan ni. Eh, nak lagi tak bintang? Eh mesti ha -ha. Nak je nak kumpul okay. banyak bintang ni. Kalau nak bintang lagi, mai kita uji minda cik. Okay. Uji minda lagi. Ha ah, okay. Jadi Ifan tengok dekat slide tu, uh -huh. okay. boleh tak Ifan bagi tahu cikgu jawapan? Uh, haiwan yang memburu haiwan lain, apa panggilnya? Okey, hmm. kalau haiwan yang memburu, haiwan lain dipanggil sebagai pemangsa. Okey, nanti okay. Cikgu simpan dulu. Baik, okay. kalau haiwan yang diburu atau dimakan oleh haiwan pemangsa dipanggil sebagai mangsa. Betul. Irfan yakin, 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 yakin. yakin depersaya. Kalau yakin ambillah tu, bintang tu. Betul. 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 Terima kasih. Tahniah, ha, tahniah. Tahnia, tahnia. Ini bintang yang ketiga. Ha, okey. Baik. Jadinya sekarang kita terus pergi aktiviti yang kedua. Ha. Okey. Uji minda yang kedua Irfan. Ah, tadi soalan tu senang. Okey. Okay. Sekarang ni cikgu nak tengok pula Ifan boleh tak uh, kaitkan uh, uh -huh. uh, tadi contoh-contoh yang cikgu dah beri tadi dengan haiwan lain pula. Okey. Okay, dengan haiwan lain pula. Jadi Ifan tengok dekat slide tu ada beberapa gambar contoh-contoh uh, haiwan uh -huh. dan cuba Ifan senaraikan lima contoh uh, haiwan mangsa pemangsa yang sesuai berdasarkan gambar-gambar tu pasangan okay. tau pasangan. pasangan eh ha, maknanya kena ada mangsa dan kena ada pemangsa juga mangsa dan Ifan kena tulis dekat papan putih di sebelah ha. Ifan tu ah ha. okey boleh baik jom kita lihat dulu gambar-gambar yang ada iaitu ada pelbagai haiwan di situ dan Ifan nak ajak semua yang di rumah juga untuk lakukan aktiviti ini bersama boleh Baik, cantik. Kalau macam tu kita mulakan yang pertama. Kalau kita lihat yang pertama itu hujung sekali itu adalah kuda belang. Betul. Ah, kuda belang ni selalunya dimakan ataupun diburu oleh haiwan yang bernama dubuk, cikgu. Dubuk. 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 Ah, ha, okay. dubuk yang muka macam pengemis ya, sikit tu. tu. Ah, ha, yang sebelah beruang tu, cikgu. Ah, betul. Ha, mungkin murid-murid di rumah dia yang tak tahu dubuk kan. Hmm. Ha, jadi itu dubuk tu memang haiwan yang Ganas, liar. Okey. Okay. Uh, jadi betul. Betul. Hmm. Baik. Jadi ifan boleh tulis, tulis yang mana juga. satu pemangsa, yang mana satu mangsa. Okey, ini adalah pasangan yang pertama cikgu eh. Baik Pemangsanya itu. adalah dubuk. Okey dan mangsanya adalah kuda belang. Kuda okay. belang. Okay. Betul. Ini yang pertama. Okey cikgu minta berapa lima kan? Lima. Aha, Lagi empat okay. nampaknya. Okey. Jom kita lihat kembali gambar yang cikgu tunjukkan itu. Jadi yang kedua adalah ayam dekat situ. Okey. Dan ayam merupakan pemangsa kepada cacing. Ah ha, maksudnya ayam makan cacing. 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 Ha. Atau cacing dimakan oleh ayam. Ah ha, betul lah tu. Betul, betul eh? Betul. Oh, ini yang kedua. Ha. Ini yang pertama, yang kedua okay. tadi pemangsa adalah ayam. Okey, yang mangsun tadi adalah cacing. Okey, jadi ini yang kedua. Jom kita lihat pula pasangan yang ketiga di sini. Okey. Dekat sebelah ayam tu ada gambar monyet. Betul, ha, monyet. Monyet ni. Monyet dia makan suka makan kutu lah cikgu. Ha, yang mana ha. satu kutu tu? Mungkin kutu murita. tu, yang sebelah lalat tu cikgu yang mesin yang betul itu. Ha. sebab kutu ni kan terlalu halus susah ah, nak nampak kan nampak. jadi mungkin ada yang tak berapa tak pernah tengok hmm. macam mana kutu tu jadi itulah gambarnya kutu kalau dengan lebih jelas okey okay. jadi maksudnya Ivan nak bagi tahu monyet makan kutu kutu okay. atau kutu dimakan, dimakan oleh monyet, monyet. Okay. baik betul betul lagi okey Ke okay. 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 keempat pasangan keempat pasangan keempat Okey, kalau kita boleh lihat di bawah kuda belang tu ada katak, cikgu. Katak. Betul. Katak kata ni selalunya dia akan keluarkan lidah yang panjang, cikgu. Dia ha. akan menekam haiwan kecil iaitu lalat. Betul. Ha. ha. Okey. Jadi kita nak bagi tahu ya bahawa katak makan lalat. Betul. Atau lalat dimakan oleh katak. Jadi katak adalah sebagai pemangsa Se. betul manakala lalat adalah mangsa, mangsa. okey betul tahniah Baik. satu lagi satu lagi haiwan yang paling besar dekat situ ha. adalah beruang ah ha, beruang ha. ni cikgu dia punya makanan kegemaran dia bila dia pergi dekat sungai kan cikgu dia akan betul. gunakan cengkaman dia dia akan dapat ikan ya ha, dia ikan, suka ikan ikan salmon tau yang dia suka ikan salmon ha, betul kan cikgu jadi, dia akan pergi ke sungai lepas tu dia akan lalu-lalu-lalu ha. dia akan cari nampak ikan terus dia ambil. Ya betul. Ih ha. eh, ha. takutlah saya <laughs> okay Okey. Okay. Jadi itulah jawapannya untuk kali ini. Betul. Jadi Uncle beruang lima. makan ikan. Betul. Atau ikan dimakan oleh beruang. Jadi Iki. beruang adalah pemangsa manakala ikan adalah mangsa. mangsa. Cukup tak lima tu? Satu dua tiga empat ada lima pasangan. Okey, jadi ada lima betul semuanya. Jadi cikgu bagi dua bintang untuk event. Dua bintang, hmm. baik cikgu kasih cikgu. Okey. Uh, pertama lagi okay, nak warna mengumpulkan hmm, bintang banyak banyak lepas tu nak warna hijau lagi okey dan Ifah yakin cikgu dekat rumah juga dah berjaya uh, dapatkan pengetahuan mengenai mangsa dan juga pemangsa baik cikgu terima kasih banyak-banyak untuk segmen kali ini dan diharapkan anda terus setia bersama kami untuk perkongsian ilmu seterusnya kerana kita ingin berhenti berehat seketika dalam diri TV KPM selepas ini KPM bertemu kembali bersama saya Irfan dan cikgu Ikaliana tentunya dalam mata pelajaran sains untuk tahun 6 jadi untuk segmen kali ini kita akan kepada pergi kepada subtopik seterusnya iaitu persaingan antara haiwan. Jadi jom kita mulakan. Boleh Ifan. Ha untuk interaksi seterusnya haiwan berinteraksi antara haiwan lain dengan cara bersaing. Bersaing. Ha dengan cara bersaing. Jadi kita tengok persaingan antara haiwan. Jadi kenapa haiwan bersaing uh -huh. antara satu sama lain tu? haiwan bersaing kerana apabila keperluan asasnya telah terhad contohnya air kurang air kurang makanan okey kurang apa ni tempat tinggal yang semakin terancam itu menyebabkan antara haiwan itu bersaing antara satu sama lain okay. kita tak kira sama spesies atau tidak, tidak. okey itulah dia mengapa haiwan bersaing okey dan oleh kalau Ifa nak tahu haiwan kan terlalu banyak kan? Banyak. Pelbagai jenis, okay, pelbagai spesies. Jadi kita kelaskan kepada dua jenis haiwan iaitu persaingan haiwan intraspesies uh -huh. dan satu lagi haiwan interspesies. Ah, ah, ini soalan ah. Ifan tadi tu. Ah, ah. Ya, yang Ifan tanya tadi. Okay. Jadi ingat lagi semula, cikgu ulang balik. Haiwan intraspesies uh -huh. iaitu persaingan antara haiwan yang sama spesies. Baik dan haiwan interspecies ialah persaingan antara haiwan yang berlainan spesies. Hmm. Ha, kan haiwan tu tadi kita tengok gambar yang pertama tadi kan uh, di, dalam satu habitat ada pelbagai kehidupan. Jadi kadang-kadang haiwan tu bersaing dengan sesama sendiri, sama spesies dan juga bersaing dengan lain spesies. Lain spesies pun ha. dia bersaing juga. Ha. Ya betul. Jadi Ifran tak? boleh ingat tak? Intraspesies, sama spesies, hmm interspecies berbeza species. Okey okay. kalau Ivan tengok gambar kat tepi hmm. file ah, tu. Okay, ah okey ada gambar banyak gambar kat sini. Ah, gambar tu pun murid-murid di rumah boleh rujuk di buku teks mm -hmm. sains uh, tahun 6. Okey kat situ ada haiwan pertama uh, dubuk, okay. kuda belang, lagi apa tu? Badak air. Uh -huh. Lepas tu ada burung tiung cikgu. Burung tiung hmm. dan burung Uh, tiong jantan dan burung tiong betina, Okey. Manakala yang gambar seterusnya, yang sebelah sini? Seterusnya, di sebelah kiri Irfan, hmm. ada burung helang dengan singa. Gambar burung pertama. Hering. Eh, burung hering. Ha. Abang, kan burung hering. Maafkan saya. Burung hering dengan singa. Yang kedua, ada kuda belang dan genu. genu. Uh -huh. Dan yang ketiga, ada burung camar dan burung tiram. tiram. Hmm. Ah, Okey. Okey, cikgu nak uji. Ha. Nak uji Irfan lagi. Uji lagi? Nak bintang okay. kan? Ha, okey tadi ingat tak intra, intra dan inter. Hmm. Okey, cikgu ada kad dekat depan. Ini bersama cikgu. Okey, cikgu nak bagi uh, yang di sebelah kanan Irfan tu. Agak-agak uh -huh. tu haiwan apa tu? Okey, kalau kita inter? boleh lihat gambar di sini, haiwan-haiwan yang terdapat dalam gambar ni merupakan dari spesies yang sama. Jadi ini adalah haiwan intraspesies. Betul. Hmm. Okey, okey bagi okay. ah ha, okay. ha, betullah ni. Baik, ha. ifalah dekat sini ya, cikgu eh okay. ya. supaya murid-murid di rumah juga ingat semula. Ha, ha. jadi haiwan intraspecies ialah haiwan yang sama spesies. Hmm. Okey, gambar yang seterusnya tu? Seterusnya, kalau kita boleh lihat satu gambar ni ada dua haiwan yang berbeza. Jadi dekat sini cikgu tentunya ia bukan intraspecies. Jadi ini adalah haiwan interspecies. Bijak, bijak, bijak hmm. sangat bijak. Ha. Baik, terima kasih. Okey, okay. jadi murid-murid di rumah juga boleh ingat semula uh, intra dan inter. Hmm. Uh -huh. Okey, Ivan, tak nak bintang? Eh, mestilah <laughs> saya tunggu je bila cakap nak pergi bintang. Satu bintang. <laughs> Satu bintang. <laughs> Satu bintang. Ada <laughs> ha, terima banyak terima kasih. Ha. Okey. Okey, okay, Irfan. Ya, yes, saya. Satu lagi yang kita nak pelajari, jenis tadi dah tahu, intra dan inter. Kita nak tengok pula Mengapa haiwan, haiwan ini bersaing? Panggil dia faktor persaingan. Mengapa haiwan haiwan ini bersaing? Baik. Okey, kalau Ivan tengok pada gambar pertama hmm. tu kan? Ha. Gambar dubuk. Okey. Dubuk tu tengah buat apa tu? Ah. dubuk ni cikgu ha. di tengah berebut makanan cikgu. Berebut makanan. Jadi oh. maksudnya dubuk ni bersaing untuk mendapatkan makanan. Ha, jadi Okey. makanan adalah salah satu faktor persaingan antara Spesies. Okey, kalau kat cikgu eh? Okey, betul. Bye, ini yang pertama, makanan. Hmm, Okey. Okay. Yang kedua tu? Yang kedua, kalau ha. kita boleh lihat ada banyak kuda belang ya. yang sedang minum air, cikgu. Betul. Jadi, ha. haiwan ini, kuda belang ni bersaing untuk mendapatkan Air Betul okay. Itu utama Sama juga dengan manusia Kita mm. perlu makan Kita oh. perlu minum Sama juga dengan Haiwan Kita cikgu Kalau ha. terputus bekalan air Betul. Mesti kita macam Alamak mana air Mana air ha, kena kan? Simpan dan sebagainya Macam bulan puasa Macam bulan puasa ha, Tak boleh kan? minum ha. <laughs> Jadi kuda belang tu pun bersaing Untuk mendapatkan Air okay. Bersaing Faktor yang ketiga pula Agak-agaknya Faktor tu, apa yang tu ketiga gambah. Pada ha. air ini Sebenarnya Macam tengah bergaduh cikgu ha, Bergaduh ha, Selalunya haiwan ini Dia bergaduh sebabkan a uh, orang kata apa uh, berebut tempat tinggal ataupun betul, kawasan betul ya ha kawasan kan ada kawasan yang paling sesuai di situlah direbut ah uh -huh. ha, betul betul, kan? betul jadi kan? faktor yang ketiga ialah tempat tinggal ataupun kawasan Baik, hmm. okey ini yang ketiga Okey. Okay. Ha, tempat tinggal atau kawasan dan yang terakhir tu hmm. kalau tengok tu ada burung tiung betina, ha, ada burung tiung jantan ha, sama, spesies. Hmm, sama spesies. Cuma satu betina satu jantan. Ha. Agak-agaknya ha. apa faktor persaingan tu? Hmm. Ha. Okey cikgu. Kalau kita boleh lihat ada satu ekor burung tiung betina, ada dua ekor burung tiung jantan nampaknya dekat sini apa lagi kalau bukan berebut pasangan. Ha ah, <laughs> kan. nah betul lah tu. Betul. Berebut pasangan. Okay. Jadi bersaing untuk mendapatkan pa pasangan. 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 Sebab ha. yelah kan cikgu kena ada pasangan untuk membiak. Betul. Ha ah, dia berebutlah lah. Ahmad dengan dengan Halim ni cikgu. Ha <laughs> ah, kan. jadi murid-murid okay. di rumah juga boleh nampak tu sekarang ada empat faktor untuk haiwan intraspesies iaitu makanan air tempat tinggal atau kawasan dan juga pasangan. Hmm. Nah, jangan lupa haiwan interspesies. Interspesies. Okey, jom kita ke sana pula. Kita tengok pula interspesies ah, pula. antara burung hering dan singa. Hmm. Burung hering dan singa tu berebut apa tu? Hmm, kalau kita boleh tahulah. Okey, singa dan burung burung hering ni merupakan pemangsa. Dua-dua pemangsa. Jadi hmm. mereka ni pada hakikatnya tengah berebut makanan. Betul, pada bangkai ha. makanan kan? Bangkai berebut makanan. makanan yang sama tapi spesies tak sama spesies kan? Ah, ha, burung ha. hering dan singa. Dia datang berkelompok kelompok, dia ha. berebut makanan Betul. Ha. Jadi sama Hewan interspecies juga uh -huh. ber apa ni bersaing untuk mendapatkan makanan. makanan. Okey, Okey, Yang kedua tu kuda belang dengan genu hmm. ha, berbeza spesies. Berbeza spesies. Tapi mereka berada di tempat yang sama. Betul. Berebut apa lihat, tu agaknya? Di sini ada kelompok air Okay. Di mana nampaknya genu dengan kuda belang ni tengah Uh, berkongsi tempat yang sama ya. untuk mendapatkan sumber minuman. Betul. Ah. Ha jadi kuda belang dan gnu bersaing untuk mendapatkan ah, ah, air. air. Ha okey. Asal persaingan ni disebabkan sumber ataupun keperluan asas terhad. terhad. Sebab hmm. tu dia bersaing. Betul. Okay. dan yang ketiga tu burung tiram dan burung cama nampak hmm. macam serupa. Nampak ha. macam serupa. Okey. Jadi apa tu? Hmm macam biasalah kalau burung dengan burung ni cikgu hmm. berbeza spesies kalau kita melihat macam tiba-tiba bergaduh. Ah kalau bergaduh ni tak lagi ha. tak bukan sebab tempat tinggal ataupun kawasan cikgu. Betul. Ha betul lah tu. Betul eh? Ha betul. Ah okay. ha, tapi kalau Ifan cuba tengok dan murid-murid juga -murid di rumah boleh hmm. lihat antara intra dan inter ni ada perbezaan tau. Betul. Ifan nampak juga ada ha. satu perbezaan. Apa perbezaan yang ketara yang nampak hmm. antara kedua ni waktu persaingan tu? Baik bagi Irfan yang Irfan boleh lihat berdasarkan apa yang dijelaskan oleh cikgu, satu perbezaan faktor yang kita boleh lihat di sini adalah dari segi pasangan. Betul tak murid-murid di rumah tu? Betul ke tak? Ha. ha. Betul. Pasangan Betul. yang tak sama kan? Ha. Jadi kenapa agaknya? Apa pendapat Irfan pasangan? Okey. Pendapat saya semestinya kalau sesuatu haiwan itu akan tertarik dan juga ingin membiak dengan haiwan yang sama spesies. Nah, cikgu. Betul. Ha. Dia tak akan berebut contohnya burung ha. berebut dengan singa. Eh, tak mungkin tak mungkin akan <laughs> terjadi. Nah, okay. jadi betul. Sebab itu, uh, haiwan intraspesies uh, ada tambahan. Faktor uh -huh. persaingannya ialah pasangan. Okey. Tahniah untuk Ivan. Jadi, cikgu nak uji lagi sedikit. Uji ah, lagi sedikit. ujilah akan lepas ni kita uji balik semula ingatan uh, Ivan kepada uh, yang kita yang belajar ni. Okay. Jadi, untuk mula-mula juga tengok kat slide. Okey, soalan Ivan. Uh -huh. Okey. Apakah yang dimaksudkan dengan haiwan intraspesies? Okey, haiwan intraspesies ni merupakan haiwan dari spesies yang sama. Betul. Hmm. Okey, haiwan daripada spesies yang sama. Soalan yang kedua, apakah yang dimaksudkan dengan haiwan interspesies? Okey, haiwan interspesies ini merupakan haiwan yang merupakan dari golongan spesies yang berbeza. Betul. Satu bintang. Satu bintang. Hmm. Okey, tambah lagi. Ha, tambah, tambah ada banyak bintang. <laughs> Okey, ha. terima kasih cikgu. Okey, dan seterusnya. Hmm. Ha. Cikgu nak ujiul Irfan tentang faktor persaingan. Faktor persaingan. Faktor persaingan. persaingan. Okey, okay. cikgu nak Irfan tulis di papan putih tu. Okey. Okay. Ha, dah ada kat situ. Uh -huh. Okey, tuliskan faktor persaingan bagi haiwan intraspecies. Baik, intraspecies dulu eh. Ha, kan. Yang pertama, okey, kita boleh lihat. Okey, faktor persaingan yang pertama adalah makanan. Okey. Yang kedua, semestinya untuk sumber air ketiga faktor persaingan yang ketiga adalah kawasan ataupun tempat tinggal okey dan yang keempat ha kalau rakan-rakan boleh ingat kembali faktor yang keempat adalah faktor pasangan di mana Uh, haiwan yang sama jenis ini akan berebut pasangan untuk melakukan proses pembiakan. Okey, jadi inilah jawapannya pasangan. Okey, pandai hmm. betul. Betul juga. Ha, kan? Makanan, baik. air, kawasan tempat tinggal dan juga pasangan. pasangan. Hmm. Okey, satu bintang. Satu bintang lagi ah. Hmm. Satu bintang. Lulu, okey. Okey, baik satu lagi faktor uh -huh. untuk haiwan interspecies interspecies pula uh. okey jom kita lihat satu persatu baik tolong bagi perhatian kat sini eh yang pertama faktor persaingan bagi haiwan interspecies adalah makanan juga okey kalau kita boleh lihat contoh tadi cikgu eh ya? singa dengan Betul. burung herring nah, uh -huh. dia akan bergaduh berebut untuk dapatkan bangkai haiwan yang lain okey yang kedua sumber air Air pun menjadi orang kata persaingan di mana Betul. ada haiwan yang berbeza ingin mendapatkan sumber air dari tempat yang sama. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, okey, haiwan interspesies ni dia bersaing untuk mendapatkan kawasan dan juga tempat tinggal. Okey, okey, dan ada tak pasangan tadi ke pasangan dekat interspecies ya? Yeah? Okey, ah betul. Ifan dengar cikgu jawapan murid-murid kat rumah. Ya. Yeah. Ah, mereka cakap bukan Ifan, tak ada, tak ada. Oh, ada tiga, tiga je untuk institusi. <laughs> Okey, baik. Selesai. Ah, jadi, mm -hmm. ha, jadi cikgu tengok depan sini betul. Betul. Okey. Tahniah jadi Ifan dapat satu lagi bintang. Satu lagi bintang. Ifan okay. tahu tak kenapa cikgu suruh Ifan tulis? Ah, ha, kenapa cikgu? Ha, jadi bila kita belajar ni, bila kita dah hafal, mm. jadi kita nak ingat lagi dengan lebih kukuh kena ingatan kita, kita tulis semula. Tulis semula. Ha, jika kita salah, kita rujuk semula. Ah, ha, itulah cara kita belajar. Baik, Jadi, Cikgu. Jadi, Kalau si Irfan dapat cakap dengan betul, beri jawapan yang betul dan dapat tulis jawapan yang betul tu, Irfan memang budak yang bijak. Baik, Irfan ha. yakin percaya mereka di rumah juga bijak melakukan apa yang cikgu ajarkan kepada kita. Baiklah cikgu, sementara Irfan nak kira bintang-bintang yang ada banyak dekat sini, apa kata kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami di Didik TV KPM. Satu. Hai kawan-kawan, juga berlaku antara haiwan dengan manusia. Cacing pita ialah parasi yang menyerap makanan dalam usus seperti usus manusia. Terumah boleh mendapat penyakit atau kehilangan berat badan. Didik TV KPM Terima kasih kerana masih setia bersama kami tentunya dalam Direk TV KPM untuk Mata Pelajaran Sains Tahun 6. Jadi, kalau tadi kita berbincang banyak mengenai interaksi antara haiwan, untuk segmen kali ini, kita masih belum sentuh kepada simbiosis, Cikgu. Betul. Jadi, apa kata Cikgu kita mulakan perbincangan kita. Baik, jadi untuk bentuk interaksi yang ketiga, hmm? interaksi antara haiwan iaitu simbiosis antara haiwan. Apa tu simbiosis? Ha, kan. Okey, simbiosis ialah hubungan rapat antara dua spesies haiwan. Cik ulang lagi oh, sekali, simbiosis ialah hubungan rapat antara dua spesies haiwan. Baik. Okey. Jadi, dalam simbiosis ni ada terbahagi kepada tiga jenis interaksi simbiosis, iaitu yang pertama iaitu mutualisma, yang kedua ialah parasitisma, dan ketiga komensalisma. Ha ingat dengar balik macam mana cikgu nak sebut tu. Ha okey, mutualisma. Okey, cuba cikgu eh? Ha mutualisma. Okey. Ah. Parasitisma. Okay. Parasitisma. Dan komensalisma. Komensalisma. Hmm. Okey. Okay. Boleh hafal? Boleh ingat? InsyaAllah. InsyaAllah. Okey. Okay. Jadinya apa tu mutualisme? Kan? Okay, mutualisme ialah interaksi yang memberi manfaat kepada kedua-dua belah pihak. Hmm. Uh, maksudnya dua-dua uh, apa tu pihak tu mendapat untung. Dapat untung. Ah, uh, dua-dua untung. Uh, jadi uh, maksudnya persaingan tu ada untung. Uh, sorry persaingan pula. Interaksi tu ialah dia ada dua-dua yang mendapat keuntungan. -hmm. Uh ikut tersasul pula pasal dengan eh, apa ayo, ya, okay. Okay, minta maaf. Okey contoh kat sini dah cikgu bagi contoh tengok kat gambar ni iaitu ha tempat ada, ada dialog. Dialog antara juga. kerbau dan burung apa tu agak-agaknya? Burung apa tu cikgu eh? Burung, burung gembala namanya. Hmm burung, burung gembala. Ah ha, kalau Ifa nak tahu dan murid-murid di rumah nak tahu iaitu kerbau ni dia suka berkubang dalam lumpur kan? Betul. Jadi betul. bila lumpur dah kering mm -hmm. jadi mula gatal dan juga kutu pun ada dekat badan kerbau tu. Ha, okay. Jadi kerbau macam mana dia nak bila gatal kan tak ada tangan. Di mana boleh sampai dekat ah, belakang? Tak boleh, mana manusia tak boleh. Jadi okay. ah, minta pertolongan kepada burung gembala. Okay. Ha ah, jadi itulah hubungan tu yang kita panggil mutualisme kerana dua-dua dapat untung. Cikgu, Di mana? Burung gembala ni dia makan ke? Ah dia makan kutu. Oh, dia makan kutu. kutu yang ada pada uh, a badan, uh, badan kerbau, pada lumpur yang dah kering tu manakala dan kerbau pula dapat hilangkan rasa gatal. Okey. Nah hmm, itulah panggil hubungan mutualisme dua-dua untung. Dua-dua untung. Hmm. Faham? Contoh lain Ifan, uh -huh. ada kat sebelah Ifan tu. Ha boleh tengok kat depan ah, tu okay. pula. Okey. Hmm. Okey, kalau Ifan nampak tu ada gambar buaya, buaya dan juga burung. Ha oh, nampak okay. tu. Tengok apa burung cakap? Gigi kamu sudah bersih dan ha -ha. saya sudah kenyang. Okay. Jawab cik buaya tu. Terima kasih. Terima kasih. Agak-agak kenapa tu hubungan tu? Hubungan tu maksudnya dia ada dua-dua untung. Kerana buaya tu bila dah makan ada banyak sisa makanan dekat gigi dia yeah. kan? Yeah. Jadi uh, nak bersihkan macam mana? Sama jugaklah. Tak ada tangan nak berus gigi macam kita. Okay. Kan? Jadi burung yang kecil tu akan makan sisa makanan pada gigi buaya dan dalam masa yang sama dapat, sum, dapat makanan dan buaya pula dapat bersihkan gigi bersihkan dia. Gigi. Jadi, dua-dua untung tak? Cikgu, saya nak tanya. Ha. Uh, buaya ni dia tak makan ke burung tu cikgu? Tak. Ah. dia, dia tahu dia pilih dia, dia nak makan yang bangkai. Oh, Okey. Ah, uh, buaya ni makan bangkai dan hmm. besar yang nak makan. Kalau kecil tak makan. Tak makan. Dia ha. pun tahu yang burung tu baik hati tolong dia. Betul. Bijak-bijak. Kan? <laughs> <laughs> Okey, satu lagi contoh Irfan. Ah, uh -huh. antara ikan badut. Ikan badut. Ah, uh, okay. Dengan buran. Ah uh -huh. kita sama-sama menjaga antara satu sama lain tu dialog lah. Dialog lah. Ha. dialog. Ha, ha. jadi ikan badut ni dia berse berlindung dengan buran di mana buran tu dia ada sengat yang berbisa oh, jadi ikan itu. pemangsa yang nak makan ikan badut tu tak akan pergi kerana oh. ada sengat pada buran manakala buran pula dapat untung kerana buran tu pula nemo tu eh, cikgu sangat ikan badut tadi <laughs> ingat pula filem kan Betul. ikan badut tadi pula dia menyamar. Jadi dia berada di antara uh, buran Beren tu buran jadi itu? ikan uh, pe, ikan pemangsa, pemangsa tu ikan pemangsa yang makan buran ni namanya ikan rama-rama. Okay. So bila ikan rama-rama tu nampak ada ikan lain uh, yang lebih besar hmm. jadi dia akan takut dan lari. Ah. Jadi buran pun selamat. untung untung Ah, uh, dua-dua untung. Untung. Okay. itulah mutualisme. Mutualism. Senang kan? Okey, okay. sekarang kita pergi kepada interaksi simbiosis parasitisma. Okey, parasitisme ialah interaksi yang memberi manfaat kepada satu pihak saja. Ah, hmm. ha, satu lagi rugi. Rugi. Satu lagi rugi. Ha, jadi kita tengok contoh kat pada gambar kat depan Irfan ni. Hmm. Ha, kat sini ada gambar kucing, okey, okay. dan juga haiwan kecil tu ialah sengkenit. Seng... Sengkenit. Oh, ah, okay. ha, sengkenit tu ada dalam telinga kucing. Aha. Ha jadi sengkenit ni dia akan hisap darah kucing tu. Hisap darah. Hisap darah dia macam a uh, dihisap darah dan uh, uh, kesannya kepada kucing tu dia akan gatal. Mm -hmm. Gatal dan kehilangan darah. Okay. Ha jadi sebab tu parasitisma ni maksudnya dia uh, satu untung satu rugi. rugi. Yang perumah tadi tu yang apa tu kucing, kucing kita itu? panggil dia sebagai perumah okay. yang uh, a tu kita panggil parasit Ah, ah, dia jahatlah cikgu. Dia jahat, cikgu. Jahat, jahat sebab dia yang untung dia dapat makan, ah. dapat darah kan? Tapi yang sakit ni kucing. Kucing. Ha. Ah. Ada bela kucing ke? Ada cikgu. Ha, ah, jadi hati-hati dengan sengkenik tu. Okey, baik nanti kita cakap okay. kucing fan hati-hati sikit. Okey. Okay. Interaksi simbiasis yang ketiga ialah komensalisma. Mhm. Uh -huh. Apa tu komensalisma? Iaitu interaksi yang memberi manfaat kepada satu pihak tetapi dia tak merugikan atau memberi manfaat kepada pihak yang satu lagi. Oh, okay. Ha kiranya kena sen senang cakap satu ha, ha. untung ha, satu lagi tu tak, tak dapat apa-apalah. Lah. Ha, ha macam tu, tu. tu. Ha tu komen Sarisma. Okay. Contohnya dekat sini a mm -hmm. uh, apa ni ikan jerung dengan rimora. Mm -hmm. Ikan rimora tu dia uh, melekat pada badan ikan jerung. Jadi jadi ikan rimora tu mendapat perlindungan daripada ikan jerung hmm. tu. Siapa nak berani dekat dengan ikan jerung. Ah, jika. ya betul. Dan dia akan dapat cebisan makanan, hmm. ha, cebisan makanan daripada mulut mulut uh, ikan, ikan jerung, jerung tu ikan rimora yang makan. Oh. Jadi yang untungnya ialah rimora, ikan rimora. Ikan rimora. Tetapi yang tak ada rugi, tak dapat apa apa hmm. pun, ialah ikan, ikan jerung. jerung. Ha, tak, sebab hmm. Ikan rimora tak kacau dia pun. Hmm. Ha. Dan satu lagi contoh ialah teritip dan ketam. Ha, ketam teritip tu uh, menumpang pada badan ketam jadi ketam tu tak mengganggu teritip tu tak mengganggu pun ketam jadi dia berjalan mendapat pengangkutan percuma ha tetapi dia tak ganggu dia tak hisap darah macam semut tadi baik ha jadi ketam tu uh, kita anggatnya dia tidak dapat tak rugi uh -huh. dan dia tak untung dapat apa-apalah ah ha. uh, yang untungnya si Teritip. teritip. sebab Dapat dia pengukutan. boleh tumpang kan. Ha, ya. Faham. Boleh? Faham? Boleh cikgu. Senang kan? Okey. Jadi cikgu nak uji sikitlah sikit-sikit. Ha, boleh, <laughs> okay. ya? okay. boleh okay. Okey. Kita kena ready. Okey. Boleh, boleh, boleh insya Okey. Apakah yang murid faham, Ifan faham tentang interaksi um, simbiosis parasitisme. Okey, untuk parasitisma ini mm -hmm. yang boleh Ivan jawab adalah ia merupakan satu interaksi di mana ada, ada haiwan yang mendapat keuntungan mm -hmm. dan satu lagi haiwan mendapat kerugian. Betul. Contoh? Contoh tadi adalah kucing dengan satknit. Betul. Ha. ha, tahniah, satu bintang eh. Eh, satu, ha. bintang. satu bintang. Okey, ambil. Okey, ada banyak Baik. lagi. Okey. Okey. Yang seterusnya. Okey, guna tanya tentang komensalisma. Apa Okey. yang Ifan boleh jelaskan semula komen sadisma? Baik, dalam bahasa mudah yang cikgu, eh, kalau hmm. Ifan faham mengenai komen sadisma ni, satu haiwan mendapat keuntungan, Betul. satu lagi haiwan tak dapat apa-apa. Tiada manfaat dan tiada kerugian. Betul. Contoh Betul. satu contoh. Contohnya adalah ikan jorong dengan ikan rimura. Ikan rimura ni dia menumpang ikan hmm. jorong tu, ikan jorong tak dapat apa-apa. Ha. Yang untungnya ikan? <laughs> Ikaini modalah dapat mora. makanan pula tu dapat pengangkutan, pengangkutan. dapat perlindungan dapat makan Wah, sekali semua oh, percuma je kan semua gue. percuma hmm. okey satu bintang satu bintang Tahniah. Lagi. baik terima kasih ha satu lagi agak-agaknya ha, mutualisme. Ha, terangkan pada cikgu apa tu mutualisme. baik Okay, Mutulisman ini merupakan interaksi yang memberikan uh, keuntungan kepada kedua-dua jenis spesies haiwan tersebut. Betul. Betul, betul lagi. Lah. Contoh, satu contoh. Contohnya hmm. macam uh, buaya, buaya dengan dan... burung kecil. Ha, burung kecil. Apa keuntungan yang burung kecil dapat? Okey, burung kecil itu dia dapat makanan daripada sisa makanan yang terlekat dekat gigi buaya. Betul. Dan buaya pula mendapat gigi yang bersih untuk senyuman <laughs> yang lagi manis. Ya, yeah, betul. Kan, apa Buaya pun nak gam gigi bersih. Betul. Jadi murid-murid kat rumah pun perlu pastikan gigi ber bersih. bersih. Jangan lupa untuk berus gigi juga. Betul. Kan? betul. Ha, satu bintang ini. untuk Ifan. Okey, baik. Hmm. Ha, itu saja yang kita belajar. Jadi, Ifan boleh ingat semula kan, interaksi antara haiwan tadi Mata. ada tiga. Iaitu apa? Pertama, mangsa. Mangsa pun mangsa. Kedua. Uh, persaingan cikgu persaingan Dan yang, yang ketiga, ketiga simbiosis simbiosis Aha. betul jadi oleh kerana tu ifan dapat satu bintang lagi kerana uh -huh. ifan jelaskan semua bentuk interaksi tu baik ha, cikgu dah berapa okay. tu boleh kira dah murid-murid uh, murid kan? oh, tak apa, tahu tu even nak kira tapi cikgu boleh berikan dulu prestasi kesorang ifan sebagai anak murid cikgu ah ha, ha, okey daripada cikgu. pelajaran kita daripada pagi tak daripada daripada yang pertama tadi kan Ifan menguasai semua topik apa yang tajuk yang kita ajar hari ini. Interaksi antara haiwan. Betul. Jadi Ifan menguasai ketiga-tiga standard pembelajaran yang kita tadi. Jadi cikgu Ifan nak kira Ifan dapat 13 bintang cikgu. Oh banyaknya. Ah. Tahniah tu tak habis lagi cikgu buat balik eh. Cikgu. ha kan. Ha. Jadi Ifan boleh ambil yang 13 tu. Baik cikgu. Terima kasih atas pemajaran dan mungkin sedikit rumusan akhir mengenai topik kita sepanjang satu jam ini. Bagaimana ni cikgu? Baik, uh, jadi uh, para murid-murid ini adalah satu uh, bentuk interaksi antara haiwan di mana haiwan saling berhubung antara satu sama lain dalam tiga bentuk interaksi okay. iaitu sebagai mangsa-pemangsa, sebagai bersaing antara satu sama lain dan juga simbiosis di mana hubungan rapat sama ada, ada untung, uh, ada juga haiwan yang rugi mm -hmm. uh, dan itulah kehidupan sebagai Begitu. haiwan. Haiwan, ha, ada ha, interaksi yang berlaku. Ya, untuk meneruskan kehidupan ini ini. Mm -hmm. Jadi sahaja. cikgu, bagaimana pula untuk rakan-rakan saya mendapatkan latihan pengukuhan? Di mana? Jadi murid-murid di rumah juga boleh mendapatkan nota dan juga latihan mm -hmm. di uh, portal Sumberku. Sumberku. Ya. Baik, di situ anda boleh dapatkan latihan dan juga nota berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Ikaliana Liana kerana telah berkongsi ilmu kepada Irfan dan penonton di rumah mengenai interaksi antara haiwan. Dan terima kasih juga kepada Cikgu Fatimah Tozahra kerana turut menjadi jurubahasa isyarat yang telah mengemudikan episod kita pada kali ini. InsyaAllah kalau ada segi kita berjumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum. Saya Irfan Syami hanya di Jidik TV KPM.